Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ahli kumpulan saya akan membentangkan tajuk terjemahan Wikipedia pembangunan bahasa iaitu pembangunan penulisan. Next. Okay. Berikut merupakan senarai nama ahli kumpulan kami. Yang pertama, Nur Aida binti Ahmad Zaini, 203304. Yang kedua, Nurul Izzati binti Tu Azman, 201812. Yang ketiga, Nur Fatihah binti Mansur, 203944. Dan Nur Nadiha Asma binti Sabri, 203927. Okey, yang pertama adalah Wikipedia pembangunan penulisan dalam bahasa sumber. Petikan yang pertama adalah writing development. Research in writing development has been limited in psychology. In the research that has been conducted, focus has generally centered on the development of written and spoken language and their connection. Spoken and written skill could be considered linked. Researchers believe that children's spoken language influences their written language. When a child learns to write, they need to master letter formation, spelling, punctuation, and they also have to gain an understanding of the structure and the organization pattern involved in written language. Okey, terjemahannya adalah pembangunan penulisan. Penyelidikan dalam pembangunan penulisan telah terhad dalam psikologi. Dalam penyelidikan yang telah dijalankan, tumpuan secara amnya tertumpu pada pengembangan bahasa bertulis dan pertuturan serta perkaitannya. Kemahiran lisan dan tulisan boleh dianggap berkaitan. Penyelidik percaya bahawa bahasa pertuturan kanak-kanak mempengaruhi bahasa bertulis mereka. Apabila kanak-kanak belajar menulis, mereka perlu menguasai pembentukan huruf, ejaan, tanda baca dan mereka juga perlu memahami tentang struktur dan corak organisasi yang terlibat dalam bahasa tulisan. Okay, next slide. Yang kedua adalah writing development Crow theory. Crow theory is one of the most significant on children writing development. He proposed that children writing development is split into 4 phases. Crow explicitly state that these phrases are artificial in the sense that the boundary between the phase are imprecise, and he recognized that each child is indifferent, thus that their development is unique. The phase of writing development have been highlighted to give the reader a broad outline of what phases a child goes through during their writing development. However, when studying an individual development indeed, the phrases may be discarded to an extent. Okay, terjemahannya adalah pembangunan penulisan teori Crow. Teori Crow adalah salah satu yang paling penting dalam perkembangan penulisan kanak-kanak. William menyatakan bahawa perkembangan penulisan kanak-kanak dibahagikan kepada 4 fasa. Crow secara eksplisit menyatakan bahawa fasa-fasa ini adalah tiruan, dalam erti kata bahawa sempadan antara fasa-fasa itu tidak tepat dan dia menyadari bahawa setiap kanak-kanak adalah berbeza. Justru itu, setiap perkembangan mereka adalah unik. Fasa-fasa perkembangan penulisan telah diketengahkan untuk memberitahu pembaca garis besar tentang fasa yang dilalui oleh kanak-kanak semasa perkembangan penulisan. Namun, apabila mengkaji perkembangan individu secara mendalam, fasa-fasa tersebut mungkin berbeza sedikit sebanyak. Okay, saya serahkan kepada pembentang seterusnya. Seterusnya adalah the preparation for writing phrase. The first of core piece is the preparation for writing phase. In this phase, the child is believed to grasp the technical skill need for writing, allow them to create the letter need to write the word the children say. In this initial phase, children experience many opportunities to extend their spoken language skill.
Speaking and writing are constantly spread process here, as children writing is less well developed at this stage, whereas their spoken language is becoming more skilled. Persediaan untuk bahasa penulisan. Fasa pertama, Choral ialah persediaan untuk fasa menulis. Dalam fasa ini, kanak-kanak dipercayai memahami kemahiran teknikal yang diperlukan untuk menulis, membolehkan mereka untuk mencipta huruf yang diperlukan untuk menulis perkataan yang dikatakan oleh kanak-kanak. Dalam fasa awal ini, kanak-kanak mengalami banyak peluang untuk melanjutkan kemahiran bahasa pertuturan mereka. Pertuturan dan penulisan ianya telah dianggap sebagai proses yang agak berasingan di sini kerana penulisan kanak-kanak ianya kurang berkembang pada peringkat ini, dan manakala bahasa pertuturan mereka akan menjadi semakin mahir. Seterusnya adalah writing development to be consolidation. Choral considers the second phase in writing development to be consolidation. Here, children begin to consolidate spoken and written language. In this phase, children's writing skill really heavily on their spoken language skill, and their written and spoken language becoming integrated. Children writing language skill becomes strong as they use their spoken language skill to improve their writing. Then, in turn, when a development in children writing language skill is seen, their spoken language skill have also improved, and a children writing language in is the phase mirrors their spoken language. Perkembangan menjadi pemantapan. Carroll menganggap fasa kedua dalam pembangunan penulisan adalah sebagai penyatuan. Di sini, kanak-kanak mula menyatukan bahasa pertuturan dan juga tulisan. Dalam fasa ini, kemahiran menulis kanak-kanak sangat bergantung pada kemahiran bahasa pertuturan mereka, dan bahasa bertulis dan pertuturan mereka akan menjadi bersepadu. Kemahiran bahasa bertulis kanak-kanak akan menjadi lebih kuat apabila mereka menggunakan kemahiran bahasa pertuturan mereka untuk meningkatkan lagi penulisan mereka. Kemudian, apabila dilihat perkembangan kemahiran bertulis kanak-kanak, kemahiran bahasa pertuturan mereka juga akan bertambah baik, dan bahasa bertulis kanak-kanak dalam fasa ini akan mencerminkan bahasa pertuturan mereka. Seterusnya. Baiklah, saya akan terus ke pembentangan. Tajuknya ialah differentiation. In the third phrase, differentiation, children begin to learn that the writing language regularly differs in structure and style from spoken language. The growth from consolidation to differentiation can be challenging for some children to grasp. Children can struggle with the transformation from the basically overt language of speech to the essential covert activities of writing. In this phase, the children learns that writing is generally considered more formal than spoken language, which is thought to be casual and conversational. Here, this is believed that children begin to understand that writing serves a purpose. Terjemahannya ialah pembezaan. Dalam fasa ketiga ini, pembezaan, kanak-kanak mula belajar bahawa bahasa tulisan
selalunya berbeza daripada struktur dan gaya dalam bahasa lisan. Pertumbuhan daripada penyatuan kepada pembezaan boleh menjadi cabaran bagi setengah kanak-kanak untuk memahami. Kanak-kanak akan bergelut dengan perubahan daripada bahasa pertuturan yang pada dasarnya terang-terangan kepada aktiviti penulisan yang pada dasarnya terselindung. Di fasa ini, kanak-kanak belajar bahawa penulisan biasanya dianggap lebih formal daripada bahasa pertuturan, di mana dianggap lebih santai dan seperti perbualan. Oleh itu, dipercayai bahawa kanak-kanak mula memahami bahawa menulis perlu mempunyai tujuan. Seterusnya. The systematic integration phase. Fasa integrasi sistematik. Paragraph 1. Kroll consider the last phase to be the systematic integration phase. A differentiation and integration between the child speaking and writing can be seen in this phase. This means that speaking and writing have well articulated form and function. However, they are also integrated in the sense that they use the same system. As a result of the individual being aware of the audience, context and reason, they are communicating. Both writing and spoken language are able to overlap and take several forms at this stage. Peringkat 1. Kroll menganggap fasa terakhir sebagai fasa integrasi sistematik. Pembezaan dan integrasi antara pertuturan dan penulisan kanak-kanak dapat dilihat dalam fasa ini. Ini bermakna bahawa bertutur dan menulis mempunyai bentuk dan fungsi yang jelas. Walau bagaimanapun, ia juga disepadukan dalam erti kata bahawa bertutur dan menulis menggunakan sistem yang sama. Akibatnya, seseorang individu yang menyedari konteks dan sebab mereka berkomunikasi dengan khalayak, kedua-dua bahasa tulisan dan lisan bertindan dan membentuk beberapa bentuk pada peringkat ini. Seterusnya. Paragraph 2. Kroll use the fourth phase to give an explanation and generalize about the development of these two aspects of language. The high significance is placed on the second and third phrase, consolidation and differentiation respectively. It could be concluded that children writing and spoken language in certain respects become more similar to age, maturation and experience. However, they are also increasingly different in other respects. The content of the skill are more similar, but the approach used for both writing and speaking are different. When writing and speaking development is looked at more closely, it can be seen that certain elements of writing and spoken language are differentiation and other elements are integrating all in the same phrase. Peringkat kedua, Kroll menggunakan 4 frasa tersebut untuk memberi penjelasan dan generalisasi mengenai perkembangan kedua-dua aspek bahasa ini. Kepentingan tertinggi diletakkan pada frasa kedua dan ketiga, penyatuan dan pembezaan masing-masing. Dapat disimpulkan bahawa bahasa tulisan dan tulisan kanak-kanak dalam aspek tertentu menjadi lebih serupa dengan umur, kematangan dan pengalaman. Namun, mereka juga semakin berbeza dari aspek lain. Bidang kemahiran lebih serupa, tetapi pendekatan yang digunakan untuk menulis dan bertutur adalah berbeza. Apabila perkembangan penulisan dan pertuturan dilihat dengan lebih dekat, dapat dilihat bahawa unsur-unsur tertentu yang terdapat dalam bahasa tulisan dan bahasa pertuturan membezakan dan unsur-unsur lain berintegrasi dibanding semuanya dalam fasa yang sama. Seterusnya.
Paragraph 3. Pereira conduct a survey and her view mirrors that of Kroll to the extent that she used Kroll for phrase. When a child undergoes initial learning of the writing language, they have not yet fully mastered that oral language. It is clear that their writing language development is aided by their spoken language. It is also be said that their spoken language development is aided by the development of their writing language skill. Cantor and Rubin believe that not all individuals successfully move into the final stage of integration. Pereira is also aware that it is hard to assign chronological age to each phase of writing development because each children is an individual and also the phrase artificial. Rangkaian ketiga, Pereira menjalankan tinjauan dan melihat pandangannya terhadap Kroll sehingga sampai satu tahap dia menggunakan 4 frasa Kroll. Apabila seorang kanak-kanak menjalani pembelajaran awal bahasa bertulis, mereka masih belum menguasai sepenuhnya bahasa desain. Jelaslah bahawa perkembangan bahasa bertulis mereka dibantu oleh bahasa bertuturan mereka. Ia juga boleh dikatakan bahawa perkembangan bahasa bertutur mereka dibantu oleh perkembangan kemahiran bahasa bertulis mereka. Cantor dan Rubin percaya bahawa tidak semua individu berjaya melangkah ke peringkat akhir integrasi. Pereira juga sedar bahawa sukar untuk menetapkan kronologi umur untuk setiap fasa perkembangan penulisan kerana setiap kanak-kanak adalah individu dan setiap fasa-fasanya adalah tiruan. Sekian sahaja daripada saya. Seterusnya. Baiklah, saya akan menyambung pembentangan ini. Writing Development, 4 Principles on Early Pattern in Writing Development by Mary Clay. Baiklah. Writing Development, other than Kroll's theory, there are 4 principles on early patterns in writing development discussed by Mary Clay in her book, What Did I Write? The 4 principles are the recurring principle. The recurring principle involves patterns and shapes in English writing that develop throughout writing development. Second, the writing principle, the generative principle. The generative principle incorporates the idea that a writer can create new meanings by organizing units of writing and letters of the alphabet. Third, the sign principle. The sign principle is understanding that the word print also involve paper arrangement and code boundaries. And four, the inventory principle. The inventory principle is the fact that children have the urge to list and name items that they are familiar with. And because of this, they can practice their own writing skills. The translation, perkembangan penulisan, 4 prinsip mengenai corak awal dalam perkembangan penulisan oleh Mary Clay. Penjelasan daripada teori Kroll, terdapat 4 prinsip mengenai corak awal dalam perkembangan penulisan yang dibincangkan oleh Mary Clay dalam bukunya What Did I Write? 4 prinsip tersebut ialah prinsip berulang. Prinsip berulang ini merupakan melibatkan corak dan bentuk dalam tulisan Inggeris yang berkembang sepanjang perkembangan penulisan. Yang kedua ialah prinsip generatif. Prinsip generatif ini merupakan menggabungkan idea yang membolehkan seseorang penulis mencipta makna baharu dengan menyusun unit penulisan dan huruf aicat. Next. Baiklah, yang ketiga adalah prinsip tanda. Prinsip tanda merupakan ialah memahami bahawa cetakan perkataan juga melibatkan susunan kertas dan sempadan perkataan. Dan yang terakhir adalah prinsip inventory. Prinsip inventory ialah hakikat bahawa kanak-kanak mempunyai keinginan untuk
mengenalkan dan menamakan item yang mereka tahu. Dan oleh sebab ini, mereka boleh mempraktikkan kemahiran menulis mereka sendiri. Baiklah, berdasarkan teks yang telah saya dan ahli kumpulan terjemahkan, kami mendapati bahawa bentuk terjemahan ini adalah terjemahan harfiah. Baiklah, itu saya daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.